Mesyuarat Pengurusan Jabatan Penyiaran Malaysia 2016 menjadi platform untuk merancang pengisian program 2017 dan 2018 bagi Radio Television Malaysia RTM. Bertempat di Port Dickson Negeri Sembilan, 75 ahli mesyuarat terdiri daripada Direktorat Timbalan Ketua Pengarah Bahagian, Pengarah-Pengarah Negeri serta Ketua Bahagian Rancangan itu berkongsi idea untuk mengukuhkan program RTM. Selain menambah baik program sedia ada, RTM akan terus menjalankan program Turun Padang untuk merakyatkan stesen selain memperkenal media baharu kepada audien. Dalam mesyuarat tiga hari berkenaan, turut diadakan Majlis Marak Kasih buat Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Dato' Adilah Syed Omar dan Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Operasi Abdul Wahid Abdul Hamid sebagai tanda penghargaan kepada mereka yang bakal menamatkan perkhidmatan tahun ini.